Nampak hidung eh. Hidung, mata, mata jangan salah. Memang tidak defect lah. Ini mulut. Domel nampak elok eh. Masam, bila nak keluar ni? Tak lah. Dia seronok tu dalam tu. Tangan ni, tangan. Ni tangan juga. Dia memang macam tu lah, dia duduk dalam tu tangan semua dia. Dia duduk sekali lah semua dekat-dekat. Dia tunjuk sebab kakak dia nak tengok. Nampak cantik elok. Tak ada mata-mata riang orang merapu mana. Belum mami dah merapu. Mami lah mata tu. Tapi yang boleh nak. Tak berjaga ni nak malam lah yang sana. Sebab dia malam dia suka jaga malam. Bukan nak malam. Malam. Kena duduk kenik sama dia macam kot. Pikir apa. Makanya buat dah. Makanya. Dia tunjuk elok. Kita ambil gambar ni.